Sementara itu, Kapten Pasukan Muhammad Fairuz Saman Ijaz mengakui keserasian dalam kalangan pemain kini semakin positif. Menurut beliau, selaku pemain paling senior dalam pasukan, Muhammad Fairuz sedia memanfaatkan segala pengalaman bagi mengharungi MPFL musim ini. Kalau nak bezakan dengan tim-tim yang dah lama macam Pahang, Selangor Mac, memang kalau tengokkan Perak tahun ni bukan macam Perak yang tahun-tahun sebelum ni lah. Cuma banyak yang muda-muda, tapi semenjak daripada training, friendly apa semua, budak-budak yang baru ni adalah peningkatan. Walaupun tak banyak tapi ada sedikit peningkatan. Mungkin akan jadi untuk pesaing untuk tim-tim yang lain lah.